Rasanya manis serta mempunyai tekstur yang agak kenyal seperti sotong. Rupanya panjang dan berlendir. Cuba teka agak-agak apa ya? Ha, itulah cacing pantai yang menjadi punca pendapatan sampingan bagi penduduk di Trang, Thailand. Bagi mereka, cacing itu boleh dimasak dengan pelbagai cara. Apabila sampai musimnya, ia mudah didapati di restoran-restoran yang menjual makanan eksotik. Cacing ini boleh didapati antara April hingga Mei di kawasan Pantai Berlumpur.